kawan. Saya nak buka kereta kontrol ni. Saya nak unboxing kereta kontrol. Jom buka. Jom buka. Nama dia HSP Evelyn Pro. Best HSP EAT. Ni 110 skin 2.4 GHz. OLEDer Electronas. Boleh air panas, boleh air. Ini HSP. Ini HSP. Ini Top and Pro. Ini HSP Overin. Overin. Ni HSP Overin. Ini 4GE 14 tahun only. Ini 4-wheel drive. Ni 4-wheel drive. Apa dah? Tayar dia pusing. Tayar dia pusing. Ni 4-wheel drive. Tayar pusing. Pak tayar pusing. Ni kereta dia banyak. Ni kereta punya yang ni. Ni kereta semua ni. Ni yang kita punya. Jom kita buka. Oh, saya kena slow. Okay, dah. Dah. Oh my god, oh my god, sorry. I'm not buka. Kontrol dia. Dan Light Sky nama dia. Wow. Tunjuk. Pusing. Atas. Selesa tu tak pegang. Tengok kaya ni selesa pegang. Boleh? Lagi. Dia boleh jut. Oh. Ui, dia punya ni. Suspension dia, Pak. Suspension macam off-road. Suspension ni padu. Wow.
control dia boleh. Ha, tengok. Okey. Ni kertas dia. Ni stiker dia. Ni chest dia. Sampai sini. Balik tu balik. Okey. Okey ni. Okey. Next. Siap. Next. Siap. Next. Tanya dia. Okay, bateri dia bagi 3500 mAh 2S. 2S bateri. 2S. ESC dia ada fan. Brushless motor. Dia punya servo dia. Ini servo. Okay, ini dia punya suspension dia. Suspension dia oil lah. Ada oil. Padu tu tekan. Padu sikit. Dia baling. Dia tak bergerak. Jap. Ni ada kipas. Tu apa ni? Bagi sejuk ke? Dia ada kipas sejuk. Dia ada kipas sejuk. Pusing sering. Lembu je. Lembu je sering dia. Okay. Tengok ni. Dia luruk, dia padu. Tak gerak. Sekali lagi. Dia tak gerak. Tak gerak terus. Lepas tu belakang dia? Belakang dia ada benda. Ada roller. Roller. Untuk apa? Untuk apa? Untuk bagi macam ni. Buat wheelie. Buat wheelie. Macam tu. Okay. Woi. Mau bang? Ya. Laju enggak kau? Okey, dia. Itu kata-kata apa? Dia boleh off-road. Tengok ni kaki. Sekejap, Loman. Sekejap. Sekejap.
Sini tu bang. Jom tangan. Tangan. Hei. Tangan. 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 Tangan, tangan. Tangan. Ngamuk-ngamuk je dia ni. Abang pegang, pegang. Hai, hari ni saya nak try ni. Cuba pegang. Peganglah. Empat. Ha, pegang, pegang. Ha, tunjuk ni. Oh no. Hai. Sekejap, sabar. Okey. Hai. Saya nak mengikut kontrol ni. Ni laju dia 80. Okey, jom. Okey, jom. Tengok sini. Nah, matahari ni. Okey, jom. Okey, jom. On. Oh, sabar, sabar, sabar. Di sini, di sini. Oh. Okey. Ayah ni, abang pergi tekan laju terus. Satu. Dua. Apa laju sangat bang? Laju macam 50 speed tu ya. Oh bang, tak mau masuk longkang ni. Macam ayah buat tadi. Sikit-sikit lah. Haa, yang tu. Oh, tu. Haa, belakang. Haa, pusing balik. Haa, buat sikit-sikit je. Saya nak ambil video ni. Bagi naik lah. Haa, yang tu. Haa, pusing balik. Haa. Ha, buat sikit. Ha, dah. Ha, dah. Ha, macam tu. Ha. Alamak. Ya, lumayan. Lumayan main longkang tu. Ha. Macam tu.
relax sikit. Oh. Jauhnya. Tadi orang main tu. Kini kat buai lah boleh. Kini kat buai lah. Panas. Eh, naik lah. Susur tak mau tambah balik. Hey, abang kontrol di sini lah. Kontrol di sini, pinak atas tu. Sampai tak? Tak mau tambah balik. Slow-slow je. Naik lah atas tu. Tak boleh laju sangat. Macam tu. Ui, sebaik lah. 300. Oh. Ni ada tu. Laju sikit, laju sikit. Sikit je, sikit je. Macam tu. Eh, tak mau banyak. Tak mau tekan habis. Nanti terbalik ke apa? Terbaliklah. Oh, tadi buat belum dulu. Ni ada tu. Oh. Apa nak kami ya? Ya atas tu. Oh, tu.
Woi, kamu lagi kan? Kamu habis. Eh, mana mana? Tuh, ha, di sana dah. Jom pergi lah. Jom. Ini. Aku beli yang okey, apa buat? Mahal. Oi. Hei. Tak mau langgar. Tepi ni. Kami nak beli je. Nak beli orang aku. Pi. Haa, tepi ni. Oh. Abang kata